Tuan Maji, Tuan. Mana ada setan-setan tu? Saya datang, Tuan. Hai. Ini cakap kapo. Bedak, Tuan. Nah, ini macam rasian terlepas. Baru turun dari bulan, Tuan. Eh. Itu misai kata lom. Yang ni, Tuan. Misai pun boleh, tanglong pun boleh, Tuan. Sudah. Kau dah hafal dialog semua? Sudah, Tuan. Nah, cuba kau cakap aku dengar. Wahai adindaku yang cantik rupawan, masih teringatkah dinda semasa kita bercengkerama di bawah sinaran bulan purnama? Bagus, bagus. Tuan ambil tempat di sana. Sini, Tuan? Ya. Baik, Tuan. Ya. Ready, Putih? Kamera ready? Ready, Tuan. Kamera! Running! Screen test one, take one. Action! Kau tak cakap bahlul, aku cekik kau. Tuan suruh saya action. Tuan tak suruh saya cakap. Orang suruh action, lain kali cakap. Oh, macam kah? Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Suara besar menyusahkan orang. Yeah. Take two. Kamera ready? Ready, Tuan. Kamera. Running. Screen test one, take two. Wahai dindaku yang cantik rupawan, kanda masih terbayang semasa kita bercengkerama di bawah sinaran lampu minyak tanah. Kau! Mengapa kau cakap di bawah lampu minyak tanah? Pasal malam tadi hari nak hujan, Tuan. Saya tunggu, dia tunggu, dia tunggu. Bulan tak timbul-timbul. Bagus, Tuan Director. Bagus. Inilah pelakon komedi yang kita nak cari sekarang, Tuan Director. Sudah, cukuplah. Suruh dia melingkup. Panggil yang lain pula.